Hai hai hai, Assalamualaikum, apa kabar semua? Salam sejahtera bersama saya, Cikgu Rin Sakura. Jom belajar suku kata. Mari kita membaca suku kata terbuka dan tertutup KvKvK. Cawan. Cawan. C-A-W-A-N. Wan. Cawan. Nanas. Nanas. N-A-N-A-S. Nas. Nanas. Dapur. Dapur. D-A-P-U-R. Pur. Dapur. Pagar. Pagar. P-A-P-G-A-R. Gar. Pagar. Kolam. Kolam. K-O-K-O-L-A-M. Lam. Kolam. Siput. Siput. S-I-C-P-U-T. Put. Siput. Cerek. Cerek. C-E-C-R-E-K. Rek. Cerek. Robot. Robot. R-O-R-O-B-O-T. Bot. Robot. Bot. Kasut. Kasut. K-A-K-S-U-T. Sut. Kasut. Reben. Reben. R-E-R-E. B-E-N. Ben. Re-ben. Lipas. Lipas. L-I-L-I-P-A-S. Pas. Lipas. Sikat. Sikat. S-I-C-K-A-T. Cut. C-cut. Tulip. Tulip. T-U-T-L-I-P. Lip. Tulip. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu. Selamat belajar. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.